You always pain, ah. That's the problem with Malaysia skinny, you know. Where I should not entertain you, sir. Tulis betul-betul, ah. Okay. Lalu spin, saya cerita tu. Recorded, recorded dah, tapi tulis lain. Ini tak percaya punya Malaysia skinny. You tulis itu, ah. Saya tak percaya Malaysia skinny, okay? You may write that. Pada saya lah kan, Zaid Hamidi ni mempunyai satu kelainan pada orang lain sebab manusia normal atau lelaki normal mempunyai 2 biji telur. Tapi pada saya, Zaid Hamidi mempunyai 3 biji telur. Itu yang membezakan dia pada manusia lelaki yang lain. Tapi teguran Dato' Zaid Hamidi tu bagus lah. Untuk membuka mata blogger-blogger dan media mereka. Memang saya sokong 100% apa yang dilakukan oleh Dato' Sri Zaid Hamidi. Dia ni suka spin. Cerita tak betul, jangan kata betul. So, elok lah. Di apa? Dato' Zahid. Segar sekali. Okay, saya memang sokong pendapat Dato' Zahid. Ketegasan tu memang kita sokong. Dan sepatutnya dari dulu benda ni dilaksanakan lah. Harapan kepada Dato' Zahid Hamidi, tahniah di atas ketegasannya. Bagi saya, tindakan tu adalah tepat. Sebab sebagai menteri dalam negeri, semua bidang-bidang yang melibatkan keselamatan dalam negeri adalah buah bidang kuasa beliau. Kita sebagai pengamal media, tak kisah elektronik atau arus perdana media masa, sepatutnya mengikut kerana mesti itu ada suara kerajaan. Jangan terlampau mendesak. Sebab mesyik ini tu macam lebih kepada mempertikaikan kerajaan. So, adalah cepat dan tindakan itulah yang kita tunggu-tunggu selaku mesti dalam negeri. Saya menyokong Datuk Zahid Hamidi dengan ketegasan beliau sebab selama ini saya rasa menteri dalam negeri ini antara yang berani ni adalah dia. Buat dengan tindakan-tindakan dia sejak kebelakangan ini adalah untuk kebaikan Malaysia. Ya, Malaysia kini ni memang sampah. Tak perlu dilayan dan tak perlu diikuti. Terima kasih. Saya sokong 100% lah. Di sini saya ingin bagi pandangan lah tentang Dato' Zahid Hamidi ni, beliau memang seorang yang berani dan tegas dan beliau layak duduk jawatan yang Dewan Tengah, beliau tengah sandang sekarang lah, daripada segi undang-undang, daripada segi ketenteraan apa semua, beliau layak sebab bukan sekadar menteri dalam negeri, daripada ketenteraan pun beliau punya berani menyuarakan bagaimana tentera kita diserang. Jawapan yang dibagi oleh beliau tu dengan tegasnya beliau menyatakan yang roh ataupun nyawa yang terkorban di medan perang tu tidak ternilai dengan wang ringgit. Dan di sini apabila beliau mengambil alih Kementerian Dalam Negeri, di sini saya nampak beliau membersihkan dunia-dunia gangster apa semua. Di sini saya nampak keberanian beliau bersama dengan Ketua Polis Negara kita Tan Sri Khalid Abu Bakar membuktikan semangat perjuangan Melayu beliau untuk melahirkan kehidupan yang orang kata menjamin ketenteraman apa umum ataupun ketenteraman awam lebih daripada sebelum-sebelum yang kita lihat lah sebelum-sebelum ni. Dan bagi saya, dia seorang menteri yang betul-betul berani dan betul-betul tegas dalam melaksanakan tugas beliau. Saya sokong Dato' Zahid Hamidi dengan sepenuh hati saya dan saya sokong beliau selama-lamanya. Darab beliau dikekalkan sebagai Naib Presiden kerana dia hanya bertanding Naib Presiden, dan kalau itu kita tak dapat momentum sokongan yang ada daripada beliau, beliau tak dapat menurunkan khidmat beliau. Sebab kita nak orang yang, sebab selaku Naib Presiden ada orang yang kuat untuk mendefend kerajaan. Hidup Melayu!